Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Saya Amin daripada channel Amin Gaming NHK75. Selamat datang ke channel saya. Siapa yang baru dekat channel saya ni, jom subscribe. Sebab subscribe tu adalah percuma. Nanti lepas habis game ni, sila like dan komen. Okay, so sekarang ni saya nak sambung main game Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Okay, so kita teruskan dengan game ni. Okay, jom kita sambung misi yang seterusnya. Okay, Extraordinary, misi utama. Okay, nak kena pergi sini. Okay, kita boleh start dari sini, dari zone sini. So kita tukar yang ni. Sekejap. Lookout 2. Okay, kita pakai lookout ni. Kita tukar yang ni. Lookout ni, tukar yang ni. Okay, bezanya yang ni kita tukar. Kita bawa ni standby. Tak payah nak tukar-tukar. So next time sama ada yang ini atau yang ini. Tapi yang kalau pakai ni prosthetic arm warna kuning. Okay, cun. Alright, let's go. Okay, saya save dulu, nanti sambung. Okay, ada urusan sikit sekejap saya. Okay, kita resume game. Episod 38, Extraordinary. Okay, episod 38. Boss, retrieve the film canister our informant hid in Spookmate Keep before he died. Film canister. It contains vital information on Skullface's plan. For now, our only clue is the garbled photograph the informant tried to send us before the end. We're working on analyzing the data, but there's no time to wait. A KGB Spetsnaz squad is after the target as well. Boss, go to Spookmate Keep and use the VI to lead you to where the film canister is hidden. It is paramount you retrieve the target before the enemy does. So sekarang misi yang ni nak kena pergi Smart Way Keep. Okay, kita hantar Quiet Scout dulu. Oh, lalu ni betul. Okay, betul. Ikut laluan ni. Laju tu tak ada nak tangkap. Terlajak rupanya. Okey, sebelah kanan tadi.
tak apa, hari ni kita exercise juga lari. Oh tu, terlajak dia daripada mana. Oh, tak pernah ke kanan rupanya. Okey. Quiet, standby sana. Ada lagi jeep. Makin ramai pula. Okey, kita guna fire support. Kita bagi dia orang sleeping gas. Okey. Kita aim. Oh, ni paling dekat. Kita alamak, seorang je yang kena. Aduh, tak bawa yang kilo pula. Oh, boleh aim. Itu ada 8 dia peluru. Okay, kita cuba sekali lagi. Target's hiding place should be clear as day. Check your eye droid. Begin cover fire. Roger that.
Okey, satu lah ni. Okey. He's coming too. Roger that. Saya baik bawa benda ni. Ada pula heli datang. You got to extract him. Okey. Okey, clear. Mana? You've completed your objective. Now get out. So that's it. Subject on board. Mission that went to us. Kejap. Alamak, online balik. Mana? Connect online. Log in back kat server. Nadia. Okay. Zoom game. Come on, come on, come on. Don't you skate. Alamak, jangan hang, jangan hang. Okay, dah boleh online. Okay, mana tadi? Challenge task list. Achieve mission task completion of 40%. Okay. Reward ni. Okay. Alright. Next. Combat deployment. Okay, apa lagi ni? Ini tak nak. Si ini tak nak. Okay, ini dah penuh. Black carrot. Okay lah, mana tadi? Common. Ada A plus orang. Kita apa A plus je, kita boleh. Okay. Nanti jap. Okey. Jap. Kita alihkan staff jap Okey, mana tadi? A plus, A plus plus. 1 2 3 4. Okey, letak kat sini. So tinggal berapa? 280. So 5. Okay, ni ada sikit point maksudnya. Kita ambil S plus. Lagi 5 orang. Alright.
285 penuh terus. Okey, hantar combat deployment. 24. Okey. Alright. Apa lagi? Okey, ambil yang ni, hantar S. Alright. So kita kena balik. So nak balik naik heli. Oh, kat bawah ni. Roger. Mana? Sana. Ah, betul. Kena berlari. Sash. Okay, okay. Sampai dah. This is P-Quad. Have arrived at LZ. We'll stand by. Okay. Alright. Balik bis. All right, you're out of the hot zone. No enemy forces in pursuit. Mission complete. Warning. Okay, mission complete. Mission complete, boss. Alamak. Okay. Tak apa. Itu sikit je. Dia boleh naikkan balik. Okey. Cassette tape. Alright, legendary cuma S je. Okey, tak apa. Okey. Next. Apa misi seterusnya lepas ni? So, kita dah sampai checkpoint resume game. Boss, I've updated the mission list. We've received a new job offer. New job offer. Details are on your iDroid. Okay, so saya siap dulu. Nanti saya apa? Panggil apa? Save dia punya video capture. Okay. Okay, kita sambung semula kita punya mission. So kita pergi ke mission list. Jadi misi seterusnya Proxy War Without End. Okey, target dekat sini tapi hot zone. So kita datang daripada sini. Nanti kita pergi naik jeep. Okey, so alright, guna yang ni. Okay, jom. Okay, loading dulu. Tunggu dia habis loading. Alright. Okay. Lama pula. Okay, sampai resume game. Episode 41, Proxy War Without End. Okay. The CFA are assembling an armored column to the north of Nova Braga Airport. Your job is to wipe them out. Wipe them out. For the contract details. Just be aware that the column's commander served with 5 Commando and later made a name for himself in South Africa's 32 Battalion. He's a hardened veteran, so don't take him lightly. Boss, I have a report from the intel team. The targets are now on the move. I've sent their predicted route to your iDroid. Check your map.
Alamak, tersalah lah pula. Okay, dia on the way ke sini. Alright. Dari satu spot. Come on, come on, come on, come on. Okay, good spot. Okay, dia on the way ke situ. Alright, sebelah, sebelah kanan. Okay, sampai dah. Alright. Nice work, boss. The targets are almost history. Menghala di sini. Kiri sikit. Okay. Begin cover fire. Alright, lagi seekor bagi poet katakan. Alamak. Hey, say a word.
try to take down a gunship from the front. You won't win in a head-to-head shootout. Try to get behind it and take it down with missiles. Okay, settle. Nice work. Keep it up. Tak cukup lah. Dulu. Terus lah. Oh, itu je? Oh, ada lah. Habis lah. Okay. Alright, habis tu dah settle. He's coming too. Oh, ni balik. Tak sanggup pula misi yang kita cepat. Okay. Apa benda ni? Hai, tak boleh pusing. Oh, dah pernah tengok. So, tak ada benda rasanya. Okay. Panggil chopper. Helikopter. Pick up. Roger. Okay. Ambil ni sekejap. Alright, settle. Ok, jom. Ok. Haa, kepal tu. Alright. Mission complete. Let's go home. Amazing. Mission complete. That right there is why you're the best, boss. The one and only. S-rank terus. Kitchen. Set baru. Obtain emblem 4 front gunship. Oh, emblem je. Okay. Boss, as we suspected, the mastermind behind the kid's escape was Eli. It's hard to believe, but apparently he'd been plotting an armed uprising against us. He could be hiding something else too. Ocelot's gonna press him for answers. Get back here as quick as you can. Masalah jadi lain lah misi. Dia lari. Si Eli ni. Okay, kita tengok apa kisahnya. Mana Eli ni. Resume game. Where is it? I told you. Your father's not here. That back. Yes, they're back. But don't get any bright ideas. Your quarters are under full surveillance. Your weapons privileges have been suspended. No more uprisings for you. Did you really think it would be that easy, Commander? You'll get your boys back. They'll even see the boss too. First,
I need to know what you sent them to do. They wanted to leave. To their homelands. They wanted to go home. That's all. So they were just homesick then? Not quite. Militia warlords, PFs, the armies that murdered their families. Cousins, brothers, parents. They all had someone to kill. I told them, last chance to face the world with no regrets. Last chance. You better be ready for your drag back here. Ready to face the world as enemies. No! I'm not like you. Goodbye, Father. I don't need you anymore. Goodbye. Sak bawa lari Metro Game. This was really an accident. Or did Eli just rig it to stir up the boys? Either way, he had to have been planning for this all along. Bidding farewell to the world. Reward set emblem 4 emblem 4 praying mantis. Okay, loading. Okay, resume. Boss. We're looking for the kids in Sahalampavis, but there's still no sign of them. No sign. We don't know if the chopper pilot is alive either. What have we gone and put in the hands of those kids? We don't know how bad this is until we find them. Also, regarding our concerns about Eli, I finished looking into whether or not he's a product of that project. I have an answer. I put it on tape. Give it a listen. Okay. Alright. Boss, I've updated the mission list. Okay. We've received some new job offers. New the details are on your iDroid. Okay. Kita pick up dulu. Roger. This is B-Quad. Arriving shortly at LZ. On station at LZ. Yeah. Getting out, okay.
Save video clip dulu lepas ni. Okay, sekejap. About Eli hijacking Sahelanthropus. We know how he got it moving. It was Emmerich. Emmerich. He used the kids and the staff living quarters to carry out his repairs. We got the details on tape. You're gonna want to hear this. Okay. Save dulu video clip kat sini. Okey, kita sambung kita punya mission. Okey, kalau ikutkan kat sini mission list sini yang warna kuning belum ada. Maksudnya misi utama. Lepas tu jadi nak menunggu misi utama ni keluar, rasanya nak kena main dulu misi lain yang biasa ataupun buat side op. So saya nak pergi buat side op ni. Nak pergi buat mine clearing. Okey. Okey. Kita landing kat sini. High grade, yes. Lepas tu untuk misi ni seloknya kita bawa di dock sebab dia boleh kesan mine tu. So equipment dia, dia ada sneaking suit, dia ada battle dress. Use the duit pun ini cuma ada critically wound. So ni untuk knockout an enemy. Okay, sneaking suit. Alright. So kita pergi. Okay, tunggu dia loading. Resume game. Boss, I've updated the mission list. We've received some new job offers. The details are on your iDroid. Okay, mari kita buat D-Dog. Dah lama tak buat D-Dog ni, pergi apa? Pergi operasi. Sampai dah. Okay, so kita nak mencari dekat mana apa mine yang kita nak clear ni adalah Claymore Mine sebenarnya. Okay, alright, itu kambing. So target kita kat sini. So, kena letak marker. Tak betul. Lori. Tak jadi lalu. Okey, tak apa. Kita bikin misi utama belakang ni. Sekejap dia bawa kereta. Kereta lah, bawa jeep. Wild animal. Okey. Alamak, terlanggar lah pula. Sorry. Aduh, kita nak lalu. Time tu lah dia lalu. Okay, dah sampai.
Alright. Dia main. Okay. Satu ni kot. Ah, lagi dua. Last one. Good dog. Okay. Lagi satu kat mana tu sorok? Bah belakang. Okay. Oh, tu dia. Okay, dah settle set up ni. So, kena balik lah. Aku pun tak ada apa sangat. Cuma set up. Okay, ada challenge task list. Completed set up. Mind clearing. Okay. Ada apa lagi chamber deployment. Okay, oh ada ni. Hantar yang ni. Okay, volunteer. Tadi CE A++. Okay. Oh, 9% loss. Okay, hantar S+. Okay, ni CE. Okay lah, nanti hantar ke security unit. Okay, kita pakai helikopter untuk balik tempat yang sama. Okay, jom balik. Okay, jom. Yep, yep, on the way, on the way. Okay, jom. Alright. Okay. Okay, balik base. Saya set up yang simple sikit. Alright. Tunggu loading. Reflex mode 1, 2, 3. Okay. Alright, resume game. Alright, dah sampai. Okay, ada set up yang baru. Sekejap alright. Okay, so dah tukar dengan D-Dog. D-Dog akan lepak kat sini. Okay. Tak ada benda baru. Combat ni. Okay. R&D team. So sekejap. Hasilnya R&D team ni B. 1, 2,
3 hood terletak dekat security. Okay, alright, kita tengok set ops seterusnya. Ada lagi tak mine clearing? Oh, satu je. Okay, capture legendary ibis, extract prisoner, extract high skill soldier prisoner lah. Okay, sini. So kali ni kena bawa balik quiet. So select balik body, kita pilih quiet. Okay, guilty butterfly. Okay, alright, so senjata semua dah setting. Okay, so kita pergi as soon as possible. Okay, sebab nak tengok misi utama akan keluar tak tentu bila. So main dulu set up dulu. Harap dia akan keluar lepas ni atau lagi beberapa misi. Okay, kita buat set up dulu. Dan misi yang dekat main mission tu optional. Kan set up ni pun optional juga. Tapi kita main jelas dulu mana-mana yang boleh kita buat. Misinya dekat sini. Okey. Kita hantar Coyot pergi scout. Dua tempat ke? Satu, dua, tiga. Apa benda ada dekat sini lah? Ada tanda-tanda ni. Ada misi-misi dekat sini. Okey. Terajak. Oh, di sebalik tu, sebelah kanan ni. Oh, bawah ni je pun. Okey, kita pun boleh ambil juga. Okay, so jom kita pergi. Tak bawa pula sniper yang besar. Okay, baik, dah ready. Okay, cover fire. Oh,
Stay low and crawl along the ground. All that right. Should enable you to sneak past enemies. Alright, dia tolong. Alright, cun. Cut. He's coming too. Roger that. Yep. Bawa semua balik. Aku tu ke atas bukit tu. Nak kena panjat bukit. Okay, subject is in. Mana naik bukit ni? Jauh nak pusing. Sekejap, nak ambil naik bukit tak. Oh ni, dia naik sini kot. Alright, sampai dah. Alright, dah buat ni balik. Ada truck sini. Dah buat je balik truck ni. He's coming too. Roger that. Sekejap. So nak balik heli. Oh, kat bawah ni je. Okay. Roger. Okay. Side sikit. This is Pequod. Arriving shortly at LZ. Yep, saya pun on the way. Ah, sampai dah. This is Pequod. Have arrived at LZ. Okay. We'll stand by. Okay. Ah, dah terbiasa buat bagi. Belum lagi. Tak apa. Macam tak ada apa tanda-tanda untuk misi main mission yang utama, main mission yang baru. Okey, kita resume dulu game 8 ni. Okey. Checkpoint. Oh, tadi kena tembak berdarah runya bandana.
Haha, okay. Alright. Okay, reward. Okay, which stuff? Okay, ni nak letak dekat security. 1, 2, 3 pergi ke security team. Alright. Okay, apa lagi kita boleh deploy kat sini? Okay. Golden common metal. Okay. Alright. Kita buat side op lagi. Sekejap, kita pergi ke luar kejap. Okay. Side op. Okay. Eliminate heavy infantry. Unlucky dog. Dia ada basic capability, should not be underestimate. Okay, sama ada nak eliminate pun boleh, nak buat lari dia punya tu pun boleh. Sekejap. Okay, kita cuba cari little lost ship, boleh jumpa ke? Highly skilled soldier. Okay, gun cam defender, UA drone blueprint. Okay. Okay, dan sekali kita main target practice pula lah. Command platform. Okay. Kita apa, buat target practice sekali-sekala.